Indonesia. Dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Itu dia, siapa lagi kalau bukan Soekarno. Lantang berani mengisytiharkan kemerdekaan Indonesia atas kebaikannya yang besar. Kemudian dia dilantik sebagai presiden pertama republik itu. Tetapi teka, apakah perintah pertamanya sebagai presiden pada masa itu? Menubuhkan tentera? Membina sekolah? Bukan. Arahan pertamanya adalah memesan 50 batang sate dari peniaga tepi jalan dan memakannya dengan duduk di bawah sebuah pokok. Dia adalah Soekarno, bapa pengasas negara Indonesia. Jangan lupa bahawa dia masih lelaki biasa, sama seperti kita semua. Sekiranya kita mendengar namanya, kita dapat membayangkan seorang pahlawan yang gagah dan semangat. Tetapi ketika dia masih kecil, Soekarno bukan tokoh yang kuat. Nyawanya hampir tidak dapat diselamatkan, sehingga ayahnya menukar namanya dari Kusno ke Soekarno. Dan mengapa sejak itu Soekarno seperti kelahiran semula, menjadi seorang kanak-kanak yang cerdas dan seorang yang berlebihan dalam sukan. Membesar, memberi makan anak pintar ke Bandung kerana belajar kejuruteraan awam. Dia lulus sebagai Bumiputra ketiga yang merupakan jurutera pada masa itu. Tapi jurutera itu jatuh cinta dengan seni dan kecantikan. Dia lebih suka merancang lukisan. Kecintaannya terhadap kecantikan juga dijumpai kepada wanita yang menjadi induk sememangnya. Inggit Garnasi adalah namanya. Mereka berkahwin, kemudian nyalakan perjalanan awal Soekarno sebagai pejuang revolusi. Pada tahun berikutnya, Soekarno dipenuhi dengan perjuangan. Sebagai pelajar Cokroaminoto, Soekarno sudah biasa dengan dunia aktivitis dan dunia menulis di akhbar. Kemahirannya menguasai 11 bahasa menjadikannya penjaga debat yang baik, yang berasa selesa bercakap dengan dunia. Dia kemudian mengasaskan pesta dan mempromosikan kuasanya sehingga dia ditangkap kerana pemberontakan dan dihantar ke penjara berkali-kali, dan dia dibuang di tempat yang kecewa, yaitu penjara. Pada suatu ketika, dia hampir tidak ada harapan. Semangatnya perlahan. Jika bukan inggit, Soekarno mungkin akan menyerah. Tetapi tidak. Dengan sokongan istri yang rajin mengantar dan yang terakhir dari keluarga dan juga rakan-rakan perjuangan, semangat itu kembali dibakar. Di kandang penjara yang tersumbat, dia menuliskan pemikirannya dalam ucapan pembelaannya, yaitu Indonesia Menggugat tajuknya. Ucapan yang menggerakkan semangat orang Indonesia, nyalakan revolusi yang lebih kuat dari 1000 sejuta api milik seorang askar yang bersenjatakan api. Jadi ketika orang mencari simbol rintangan nomor 1, Sang Putra Fajar datang sebagai jawapan. Bercakap mengenai Soekarno tidak ada penghujungnya. Dia dimuliakan sebagai pembebas. Malah, dia tidak biasa dengan warna kecaman hidup. Seiring bertambahnya kekuatan, dia mengimpikan dirinya sebagai pemimpin yang hebat dengan keinginan memerintah seumur hidup. Kemahuan memaksanya mengambil jalan yang berbeza, meninggalkan rakan, sahabat, istri, malah orang yang disayanginya juga. Pada akhirnya, impian itu tidak pernah berlaku. Pemimpin besar itu pergi dalam diam. Dia menjalani ujian penentangan wira kebebasan. Dia adalah wajah dinding rumah yang menjadi pemilik hati warga Indonesia. Itulah dia, Soekarno.